kita testing dulu. Okay. Testing dulu. Assalamualaikum, selamat Selamat malam Anda yang menonton Time ni dia main mengantuk lah Saja aja buat live Supaya rasa boleh bercakap <laughs> Sebab saya ni Bukan introvert, extrovert Bila duduk seorang-seorang dia ni rasa perasan Okay, saya rasa audio saya okay kot Boleh dengar Kita ada tujuh orang Seorang daripada YouTube Lapan orang, tujuh daripada Facebook Satu penonton daripada YouTube Okay, saya live menggunakan StreamYard ha, Ini bukan saya nak share tentang peralatan yang saya gunakan Okay, saya akan cari masa yang sesuai Assalamualaikum Selamat datang Terima kasih Kerana Sudi-sudi menonton Okey bagi rakan-rakan ha, yang menonton terima kasih saya ucapkan sekadar berkongsi untuk menghilangkan kesunyian saya tak ada nak tengok TV malam ni. Saya off TV dah berapa hari dah. Okay. Sementara tu tertunggu dulu. Mungkin tak ramai lah kot dah malam ni. Dah ramai tidur. Dah hampir pukul 10 malam. Kalau di Sarawak ni kira lewat lah. Assalamualaikum kepada penonton. Terima kasih. Saya masih lagi menunggu. Mungkin ada rakan-rakan yang nak dengar perkongsian. Perkongsian ni tak ada lah. Perkongsian ni akademik sangat. Cuma berdasarkan pengalaman Okay, sebelum saya nak tidur lah. Ha, tadi saya dah, dah baca apa artikel? Dua artikel di internet mengenai pembelajaran. Apa tajuk saya tadi? Sana, pengalaman melaksanakan inquiry matematik. Tak apa, kita tunggu dulu. Sampai cukup. Hari ni baru 8 orang. Biasanya kalau saya live tak sampai 20 orang lah. Okay. Dah pukul 10 dah, dah mengantuk. Memang time-time ni lah time nak tidur. Okay, kita dah ada 13 orang sekarang ni. Oh, tak boleh share. Saya kena buat public lah. Sekarang ni, okey, saya dah public kan. Okey, saya dah public. Okey, baru boleh nampak komen. Baru saya tahu malam ni bila uh, saya public kan nak post dekat Facebook baru saya boleh nampak komen-komen di Facebook. Okey, satu benda baru yang saya dah jumpa hari ni bagi pengguna-pengguna StreamYard. Okey, ada yang pernah menggunakan StreamYard. Sekarang ni saya live di dua uh, dua social media, satu di YouTube dan satu lagi di Facebook. Okey, saya hanya gunakan Facebook peribadilah. Sebab ni saya guna Facebook page. Ok terima kasih. Assalamualaikum Teacher Hazli Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Daripada mana cikgu? Saya bersiaran di Miri Bandaraya Miri Sekarang ni uh, Kuarantin dan kami tak dibenarkan Untuk keluar ke mana-mana lah Ok baik Kita tunggu lagi Ada rakan-rakan Yang nak Share bolehkan share <laughs> Selalu saya tengok video orang Orang suruh so share, share, share kan Kali ni saya rasa malu pula Saya nak suruh orang share Okay kita ada 10, 11 Boleh link dua-dua sekali uh, Facebook dengan YouTube ke cikgu Yes boleh uh, link sekali cikgu Ahmed Sebab saya ambil yang uh, Berbayar punya lah So saya boleh link kan maksud dia saya akan live kan serentak di Facebook dan juga di YouTube. So kalau nak live ke banyak lagi media sosial yang lain kena bayar lebih lagi. <laughs> Okey baik teacher Azli berasal dari dari Perak berasal daripada Pulau Pinang sama juga saya berasal daripada Pulau Pinang dan saya sekarang ni bertugas di Sarawak Bumi Kenyalang. Okey saya cerita sedikitlah sementara saya menunggu rakan-rakan mungkin ada lagi yang nak bersama-sama pada malam ini Uh, saya Sekejap eh, saya balas mesej dulu Saya balas mesej dulu eh. Okey, baik Terima kasih so, Saya berasal daripada Pulau Pinang juga Uh, Okey, sama dengan teacher Azli, saya berasal daripada Pulau Pinang pada 2015, saya mula bertugas di Sarawak sebagai cikgu lah uh, Saya mula-mula ditempatkan di Sekolah Pedalaman Sekolah Kebangsaan Loan Spilling Saya pernah cerita dah dengan cikgu Ahmed masa rancangan podcast beliau baru-baru ni uh, Sekolah tu sekolah P3 Ada masa tu ada berapa orang je murid So saya sebagai cikgu yang baru posting di sana Kata sebagai satu cabaran juga pada saya lah untuk mengajar matematik Okay terima kasih sekarang ni kita dah ada 18 penonton uh, Saya menghadapi masalah yang kata, Macam mana saya nak mengajar matematik dalam suasana kelas yang murid yang tidak ramai So tahun pertama saya mengajar uh, Murid tahun 5 ada seorang, murid tahun 6 ada dua orang tahun empat dalam satu kelas eh. nah, Saya cerita dalam satu kelas murid tahun empat ada dua orang Murid tahun tiga ada seorang Tahun dua tak silap saya ada dua orang Tahun satu pada masa tu Berapa orang? Saya tak ingat seorang kot Pada masa tu lah ada, ada seorang murid Tahun satu So saya nak ceritakan pada malam ni fokus kepada ha, Pengalaman mengajar matematik Sebab saya tahu Ah, uh, matematik ni dalam satu artikel saya baca tadi dia kata matematik ni sekejap saya buka balik saya, saya tertarik dengan apa yang uh, dinyatakan dalam artikel kat mana eh, sekejap saya baca balik saya kena tengok balik <laughs> Okay, the traditional way of teaching maths by figuring equation and plugging in numbers focus only on computation. So, saya akui sendiri pada awal saya mengajak matematik sekadar orang kata bagi latihan dan juga murid jawab soalan lah. Okay, secara latih tu B. Jadi kita tak dapat nak saya sendiri tak dapat nak berubah macam mana cara nak mengajar matematik dan kadang-kadang saya sendiri dimotivate lah dengan apa yang saya buat. Kadang-kadang kita rasa stres sangat-sangat okay, pada masa tu. Kemudian uh, start daripada hujung tahun 2015 saya sertai uh, kumpulan aspirasi guru matematik Malaysia dan di sanalah saya berjumpa dengan ramai cikgu matematik Daripada pelbagai sekolah daripada situ saya mula ambil semangat. Okey, baiklah. Apa yang dikatakan dengan inquiry matematik? Uh, mungkin kita pernah dengar. Cikgu, cikgu pernah dengar ataupun rakan-rakan pernah dengar tentang inquiry semasa belajar di IPG? Cah telefon dulu. Okey, mungkin anda yang pernah dengar lah kataan inquiry ataupun penemuan. Okey, baik. Uh, apa yang membezakan inquiry dengan pembelajaran matematik yang sebelum ini saya laksanakan? Sebelum ini, okey, bila kita sebut tentang mengajar matematik, hanya refer kepada buku teks. Okey, keluarkan buku teks. Kemudian buka muka surat. Satu, kita pun baca. Okey, kamu baca. Markah saya 9,800. Bagaimanakah kita menyebut markah ni tak? Begitulah cara saya mengajak matematik pada sebelum ini Kemudian saya try ubah untuk uh, melaksanakan kelas yang kata lebih kepada aktiviti hands-on Tetapi, ada tetapi dia juga Kadang-kadang bila kita buat kelas secara hands-on Adakah kita implement uh, pembelajaran Abad ke-21. Ha, nah, tak semestinya juga lah kadang-kadang kita buat aktiviti kan. Kalau saya buat aktiviti saya reflect balik. Murid-murid uh, tak dapat apa-apa pun knowledge daripada aktiviti itu sebenarnya. Okay, dia hanya dapat seronok saja dan habis macam tu. Dia bila main soalan exam tak boleh nak ingat apa-apa dah. Tak boleh nak relate apa-apa dah dengan uh, apa yang dipelajari. So bila kita pick up, pick up, pick up balik apakah kaedah yang sesuai ataupun pendekatan yang sesuai untuk mengajar matematik. Tahun lepas, okay, saya berpeluang mengikuti kursus selama lima hari kot di Kuala Lumpur mengenai pembelajaran matematik secara inquiry. So, lepas daripada kursus tu saya nampak jelas sedikit macam mana kita nak menjalankan uh, pembelajaran matematik secara inquiry. Sebab sebelum ini saya hanya belajar model Okay maksud dia Saya stop sharing ya eh. Okay saya hanya belajar Sekejap dulu ada satu benda yang saya nak tunjuk Saya baru tulis satu artikel Okay ini artikel yang saya tulis pada berapa hari bulan lah? 17 hari bulan lah. Semalam lah saya tulis artikel ni. Kata tiba-tiba teringat nak berkongsi uh, Apa yang saya tulis dekat sini Masa tu, jap Dia loading Baik, ok So, aktiviti pembelajaran matematik secara inquiry Mempunyai amalan-amalan berikut Ok, to question, to explore, to observe to discover, to assume, to explain, to prove. Itu proses dia lah. Ada amalan-amalan ni dilakukan secara berperingkat. So saya hanya sekadar tahu itu sahaja. Okay. So, bila saya melaksanakan uh, aktiviti pembelajaran matematik secara inquiry di kelas selepas saya balik daripada kursus tu saya ada buatlah beberapa aktiviti pembelajaran matematik secara inquiry pada murid tahun tiga dan juga murid tahun enam. Okey, saya pilih murid tahun tiga dan enam dahululah. So, saya hadapi beberapa masalah. Okey. Dia tetap ada masalah. Bukan masalah tu sebab inquiry matematik ataupun pembelajaran ni tak bagus. Okey, masalah tu boleh jadi daripada cikgu yang pertama dan masalah tu boleh timbul daripada murid. Okay. Bukan kita nak blame murid tak, lah. kita nak identify problem. Macam mana kita nak atasi masalah tu. Sebagai seorang cikgu, uh, itulah yang saya fikir. Uh, kalau masalah daripada saya macam mana? Kalau masalah daripada murid tu macam mana? Okey. Saya cerita dulu tentang masalah yang dihadapi daripada murid. Okey. Semasa nak melaksanakan aktiviti, okey, saya tunjuklah. Ni gambar-gambar ni. Saya laksanakan. Okey. So ada bahan. Okey kita ada sediakan bahan untuk melaksanakan pembelajaran matematik secara inquiry. So kita ada lembaran inquiry. Okey saya dah sediakan lembaran inquiry. Ini gambar anak-anak murid saya lah semasa uh, menjalankan aktiviti inquiry. Hanya ada dua orang saja murid tahun tiga pada masa itu. Okey apa masalah yang saya hadapi? Uh, apa masalah yang dihadapi oleh murid? Bila dia dapat lembaran tu, dia baca. Dia kata saya tak tahu cik Okey. Kalau dia tak tahu apakah yang benda yang dia tak tahu Adakah dia tak tahu membaca Murid-murid ni dia tahu membaca Okey. nampak tak Saya pun fikir alamak macam mana ni Tak jadi Kalau aku nak buat inquiry dalam kelas Haa okey. so start reflect balik ah, apa masalah sebenarnya Bagi saya uh, Perkara penting yang perlu diambil kita sebelum cikgu melaksanakan pembelajaran secara inquiry Pertama, uh, pengetahuan sedia ada Okey, murid tu kenalah ada pengetahuan sedia ada supaya dia dapat gunakan pengetahuan dia tu Untuk Explore benda yang baru Itu satu lah pendapat saya Kemudian uh, Aspek lain dalam pembelajaran matematik secara inquiry Kebanyakan artikel yang saya baca Sebenarnya Inquiry matematik ni menekankan kepada Proses Bukan kepada produk Okay macam mana proses tu nak berlaku Hahaha <laughs> macam mana proses nak, Itu nak kena berlaku Okay Bila nak berlaku proses ni dia kena ada Questioning Okey sebab pembelajaran matematik secara inquiry ni dia tak sama macam kita mengajar uh, tak sama seperti saya mengajar sebelum ni ya uh, di mana kita hanya fokus kepada latih latih to be kepada hafal formula matematik inquiry ni uh, kita sebenarnya kita tak tahu pun apa benda yang kita nak belajar pada hari ni hakikat dia lah okey sebab itu bila mengajar matematik secara inquiry saya tak tulis objektif terlebih dahulu Kalau tulis objektif, habis Ha, nampak tak? So, objektif tu Last sekali. So, apa yang dia dapat daripada yang dia belajar Okay Baik ha, Aspek pertama, aspek paling penting adalah Itu uh, question lah untuk uh, Membina soalan-soalan mereka sendiri Dan soalan-soalan tersebut Yang akan drive murid-murid ni kepada hasil pembelajaran. Itu satu. Bila macam uh, bila kita sebut tentang uh, question ni banyak mesej saya masuk ni. Okey, macam mana pula murid-murid tu nak tahu ataupun nak membina soalan? Dan macam mana kita nak menggalakkan perbincangan? Nah, itu adalah antara cabaran yang saya nampak daripada murid. Kemudian daripada saya pula sebagai seorang guru, Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Puan Sarimah Selalu saya tengok Puan Sarimah ada komen Okey, daripada aspek guru pula uh, Yang pertama Menyoal Okey, saya dapati Bila saya rakam balik video yang saya ajak Saya sendiri pun problem Dengan <coughs> teknik penyoalan yang betul Okey, sebab Uh, menjalankan pembelajaran matematik secara inquiry ni cikgu ataupun saya sendiri bertindak sebagai pemudah cara okey sebagai facilitator kita tak ajar murid kita tak suap murid dengan fakta tetapi kita sebagai guidance ataupun orang yang pemudah cara lah kan istilah yang betul okey so macam mana nak nak guide murid tu melalui penyoalan yang betul lah supaya murid-murid tu dapat berfikir dan meneroka sendirilah. Itu yang paling penting. So saya saya dapati daripada kelemahan saya dari segi aspek penyoalan. Kemudian uh, yang kedua nak memilih tajuk. Tak semua saya rasa tajuk dalam matematik sesuai untuk dijalankan secara inquiry. Ini pendapat saya. Uh, kita perlu pilih uh, tajuk ataupun topik-topik yang tertentu yang kita boleh buat inquiry dan inquiry yang macam mana kita nak buat sebenarnya. Okey, dalam video uh, dalam uh, paparan ni saya tunjukkan inquiry mengenai aktiviti ni saya buat mengenai pecahan setara sebenarnya. So dekat lembaran ni ada saya kongsikan ala slow pula internet. Saya nak tunjuk lembaran. Okey kalau cikgu-cikgu nak jalankan ataupun perlukan lembaran Uh, pembelajaran matematik secara inquiry ni memang saya sangat alu-alukanlah silakanlah ambil dan guna. Ya okey percuma. Okey yang ini aktiviti pembelajaran matematik secara inquiry yang saya jalankan semasa di sekolah baru. Okey di SK Datuk Sharif Hamid. So murid-murid hanya ada 17 orang. Saya tak tahu mungkin ini pengalaman mereka yang pertama banyak aspek yang perlu diperbaiki, okey uh, banyak aspek yang perlu diperbaiki antaranya dari segi uh, pelaksanaan lah, okey bila saya tengok berkumpulan terlalu ramai macam ni dia tak akan jadi aktiviti berkumpulan, lelah sekali dia akan jadi aktiviti secara berindividu okey itu satu aspek yang perlu saya baiki dan saya tengok Uh, inquiry base ni tak perlu ramai pun kadang-kadang kita boleh laksanakan uh, secara pairing berpasangan. Okey ada artikel yang mengatakan bahawa uh, boleh dijalankan secara berpasangan. Janji paling kurang pun dua orang lah sebab apa kita nak menggalakkan komunikasi itu sendiri. Okey baik kemudian uh, aspek pengetahuan sedia ada sebab saya mengajar tajuk nombor genap, nombor ganjil. Okey bila saya tengok dalam buku teks Nombor genap, nombor ganjil. Kita tengok muka surat 9. Okey, Nombor tahun 4 dah belajar tentang nombor genap dan nombor ganjil. Okey, kita tengok kalau dalam buku teks. Uh, contoh yang pertama diberikan satu situasi dan contoh yang kedua dia melibatkan operasi. Okey, kalau nombor genap bahagikan 13 dengan 2. So, saya tengok konsep bahagi tapi bahagi yang macam mana ha okey sebab bahagi ni ada dua jenis ataupun ada dua konsep uh, operasi bahagi yang pertama bahagi secara pengukuran ataupun measurement satu lagi bahagi secara mengagihkan sama banyak okey so adakah pengetahuan sedia ada murid cukup untuk memahami uh, konsep bahagi ataupun saya nak katakan saya nak cantumkan antara Uh, pengetahuan sedia ada mengenai bahagi dan juga macam mana cara untuk mengenal pasti nombor ganjil dan juga nombor genap. Saya tak tahu benda tu. Okey. Kemudian uh, apa yang menyeronokkan? Okey, mungkin aktiviti untuk kumpulan main worksheet satu saja boleh tak cikgu? Yes, saya setuju juga mungkin kita boleh uh, sediakan satu worksheet ataupun satu lembaran secara berpasangan. Yang memang betul. Eh? saya sokong dan saya setujulah dengan pendapat cikgu Sarimah sebab kalau ada individu punya worksheet dia akan jadi kerja individu. Okey, terima kasih atas pandangan yang diberikan. Baik. Okey. Beza kemudian saya nak cerita tentang perbezaan Ha, semasa melaksanakan pembelajaran matematik secara inquiry di sekolah yang bilangan murid tak ramai dengan di sekolah yang bilangan murid yang ramai saya lebih seronok bila melaksanakan di sekolah yang bilangan muridnya ramai sebab apa okey saya laksanakan secara berkumpulan dia ada kumpulan-kumpulan kumpulan kumpulan ada 17 orang murid pada masa ni saya ingat ada 16 orang seorang so, tak mai sekolah okey So bila ada ramai murid ni akan ada bermacam-macam idea. Itu saya sangat suka ada bermacam-macam idea. Berbanding kalau di sekolah murid yang tak ramai saya memang bergantung pada idea yang akan ada pada murid tersebut. Kalau dia tak ada idea habis eh. Ya. Bukanlah habis maksud dia macam mana kita nak bantu mereka supaya mereka dapat lontarkan idea. Tapi kalau sekolah ramai murid ni macam ni memang sangat seronok sebab bermacam-macam idea, bermacam-macam pandangan yang saya jumpa lah. Okey, ini ini pembelajaran matematik secara inquiry yang pertama saya buat. Okey, ini dia suasana dia murid ha, tengah berkongsi dan saya paling suka sekali kumpulan saya tak ingat sama ada kumpulan ini yang dia boleh explain macam mana itu nombor genap dengan uh, dia punya definisi yang tersendiri ha okey hasil daripada aktiviti yang saya jalankan bila saya pergi ke kumpulan-kumpulan okey saya tanya apa tu nombor genap ada murid kata sifir 2 itu je Sifir dua apakah yang dimaksudkan dengan sifir dua Tapi bila saya pergi ke kumpulan yang lain Ada murid tu dia boleh explain Okey, bagus dengan menggunakan bahasa dia sendiri uh, Dia boleh kata kalau nombor genap tu boleh dibahagi dengan dua uh, Itu yang saya nak term tu boleh dibahagi dengan dua Apa yang jadi kalau nombor ganjil uh, Kalau nombor ganjil dia akan dapat baki satu. Itu yang dia sampaikan. Kita nak kena betulkanlah balik definisi kalau murid-murid ada buat kesalahan ataupun miskonsepsi semasa perbincangan, nah, tugas guru adalah membetulkan miskonsepsi tersebut. Sebab tu penting juga cikgu kena pergi ronda-ronda. Nah, -ronda. <laughs> okay. so, ini lembaran dia yang saya bagi. Uh, lembaran ni berbentuk gambar aja. Okay. Uh, kenapa kenapa gambar rajah? Okey, kenapa perlu gambar rajah? Okey, tengok balik pada DSKP. Okey. DSKP pada bahagian yang mula-mula sekali. Kalau cikgu-cikgu ataupun penonton perasan uh, pada bahagian di SKP yang mula-mula sekali tu ada banyak diceritakan tentang uh, mula sekali pendahuluan, diceritakan tentang matlamat, diceritakan tentang Uh, objektif diceritakan tentang apa itu insan yang seimbang dan benda yang paling penting saya tengok uh, adalah cerita tentang fikrah matematik saya pernah dengar perkataan fikrah matematik tapi saya tak tahu apa benda tu fikrah matematik okay so sebagai seorang cikgu saya sendiri berpesan pada diri saya lah uh, benda yang ada pada di SKP pada muka suat depan tu pun sebagai satu benda yang sangat penting kepada cikgu untuk ambil tahu lah sebab ada mesej-mesej penting yang dia nak sampaikan okay. Fikrah Matematik ni ada uh, bidang pembelajaran okay, bidang pembelajaran ni macam nombor operasi, sukatan geometri uh, berkaitan algebra, statistik, kebarangkalian dan matematik diskrit itu bidang pembelajaran Okey kemudian fikrah matematik ni ada sikap dan nilai sebab yang uniknya di Malaysia kita menerapkan sikap dan nilai dalam pembelajaran. Kemudian apa lagi yang ada kemahiran. Okey kemahiran-kemahiran ni lah yang kita nak murid-murid dapat. Kemahiran matematik, kemahiran menganalisis, menyelesaikan masalah, membuat penyelidikan, berkomunikasi dan juga menggunakan teknologi. Dan satu lagi ada proses, proses penyelesaian masalah. Uh, penakulan, berkomunikasi secara matematik, perwakilan dan juga perkaitan. So, apa kaitannya dengan gambar rajah? Uh, gambar rajah ni, okay, adalah salah satu bentuk komunikasi. Okay, komunikasi bukan lisan. Okay, kadang-kadang uh, bila kita tengok murid-murid bila dia nak menyelesaikan masalah, dalam kepala ada idea tapi bila kita minta catat sesuatu kosong nampak tak so idea nak nampak dengan lebih jelas adalah melalui perwakilan-perwakilan gambar rajah yang bermakna untuk membantu murid menyelesaikan masalah sebab itu saya suka tengok hasil kerja murid yang ada lukisan so dekat situ dia mengeluarkan ataupun bagi nampak idea yang ada dalam kepala sebab Idea ni tak nampak. Kita hanya boleh bayangkan tetapi bila kita menulis ataupun lukis ataupun mewakilkan idea kita secara gambar aja ataupun simbol-simbol kita akan nampak lebih jelas. Seperti yang saya tunjukkan di sebelah ni. Okey lembaran ini saya minta murid untuk lukiskan formasi kumpulan supaya nampak lebih jelas tentang apa itu uh, nombor genap dan apa apa itu nombor ganjil. Okey, pada awalnya mereka tak tahu lagi ini nombor genap ini nombor ganjil. Kemudian uh, aspek yang penting dalam matematik adalah the study of pattern ataupun melihat pola-pola yang ada seperti contoh yang ada dalam gambar ni. Kalau tuan-tuan ataupun cik-cikgu tengok, boleh nampak tak ada pattern dekat sini? So macam mana murid Dapat mengaitkan pattern ni Okay Kemudian dia nak buat satu kesimpulan ha, nampak tak so, Bila dia pastikan di sini Kalau bilangan murid 4 orang Tak ada murid yang tak ada kumpulan Maksud dia semua akan ada kumpulan Tapi kalau bilangan dia 5 Akan ada seorang Yang tak ada kumpulan So nampak tak dekat sini Haa murid-murid ni dah dapat buat Satu perwakilan Daripada ideal Kepada bentuk yang boleh dilihat iaitu melalui gambar rajah. So, gambar rajah ni memang membantu. Saya share tengok saya punya uh, lembaran. Okey, itu satulah daripada aspek komunikasi ataupun aspek penyualan dan kemudiannya tentang uh, perwakilan gambar rajah. Okey. So, ini contoh uh, lembaran pembelajaran matematik secara inquiry Apakah yang membezakan lembaran inquiry dengan lembaran biasa? Okey. Kalau lembaran biasa yang saya bagi kepada murid-murid hanyalah berbentuk dari to okey, untuk mengukuhkan kemahiran dan orang kata hanya tengok dah jawab. Okey. Tapi kalau uh, lembaran secara inquiry ni dia berbeza, banyak berbeza. Okey, sebab Uh, saya boleh katakan lembaran ini sangat penting untuk kita bina, untuk kita struktur dia dengan baik. Uh, apa yang ada pada lembaran inquiry? Yang pertama sekali, uh, inquiry prompt. Okay, inquiry prompt ni boleh. Prompt ni macam mana dalam bahasa yang mudah? Hmm, prompt, prompt. Pencetus, bukan pencetus. Uh, satu statement, boleh saya katakan prom ni sebagai satu statement Dia boleh jadi statement dalam bentuk situasi Dia boleh jadi uh, gambar rajah ataupun ayat matematik Okay, so prom yang saya bagi ni adalah berdasarkan situasi Okay, situasi yang uh, membentuk kumpulan Kelan 4 hari ada 17 orang murid Anda diminta untuk membentuk formasi kumpulan yang hanya terdiri daripada dua orang ahli sahaja Adakah semua murid dapat membentuk formasi kumpulan Dan berada dalam kumpulan hanya terdiri daripada dua ahli Mula-mula ada tujuh belas orang Boleh tak buat kumpulan dua-dua-dua-dua-dua Dan semua orang ada dalam kumpulan dua-dua-dua tu ha. Okay So macam mana kita nak Nak kata menimbulkan Betul ke ni? Boleh ke buat? Ha, macam tu lah Prom fungsi dia Kemudian ada tugasan satu Daripada prom yang kita bagi Kemudian ada proses-proses yang perlu kita uh, buatlah untuk buktikan sama ada penyataan ni betul ataupun tidak. Dan yang paling penting sekali uh, kesimpulan daripada murid tu sendiri. Okay, murid tu perlu buat kesimpulan sendiri dan last sekali barulah kita bagi tahu apa benda yang dia belajar pada hari ini. So berbezalah daripada Uh, kelas yang biasa saya laksanakan kadang-kadang kita bagi tahu awal dulu objektif okey hari ini kamu akan belajar tentang operasi tambah menambah mengumpul semula tapi kalau uh, saya ambil contoh macam ni hari ni kita akan belajar nombor genap nombor ganjil itu kalau kelas yang kita jalankan secara biasa tapi kalau uh, secara inquiry, saya sendiri berpendapat objektif itu tak perlu dinyatakan pada awal pembelajaran tetapi secara kesimpulan di akhir pembelajaran. So hari ini aktiviti yang telah kita buat tadi kita belajar tentang nombor genap dan juga nombor ganjil. Itu dia punya perbezaan aa melaksanakan aa kelas pembelajaran matematik secara inquiry. Okey. Itu sahaja. Ha. Baik, siapa yang nak aa nak lembaran ini ataupun nak membaca cerita-cerita saya yang berkaitan dengan pelaksanaan PMSI bolehlah layari di laman web ataupun taik je Cikgu sapuan dan akan ada nantilah dekat hasil carian tu. Okey. Tadi saya cerita tentang kesimpulan. Okey. Uh, di sini aktiviti yang saya jalankan mengenai pecahan setara okey. Uh, anda telah menyelesaikan empat tugasan dengan baik. Kesimpulannya apakah yang anda apa yang dikatakan oleh Ryan benar. Benarkah tidak? So uh, prom ni sebenarnya boleh menimbulkan persoalan tau. Kalau kita boleh hasilkan prom yang sangat baik, kita boleh mencetuskan bukan perbalahan tetapi perbezaan pendapat. Itu bagi saya lah prom yang baik boleh menghasilkan ataupun boleh menyebabkan uh, perbezaan pendapat Kalau murid-murid tu ada komunikasi yang baik ataupun ada uh, anggota banyak idea okay. So di akhirnya adakah apa yang dinyatakan pada prom tu betul ataupun tidak hmm. So dekat sini murid saya explain murid tahun tinggal sama saja yang sebenarnya ialah sama bahagian belorik itu. Adam setengah coklat, Dara tiga, dua berempat dan Ryan makan empat perlapan. Kemudian kami cek tiba-tiba bahagian itu tengah-tengah. Ha, apa yang dimaksudkan tengah-tengah? Adam makan satu per dua, makan dua perempat, raya makan empat perlapan. Selepas itu kami telah mendapat jawapan. Bagi kita, aa, sebagai orang dewasa, mungkin kita tak nampak apakah yang disampaikan oleh murid ini. Jadi daripada aspek murid pula mungkin dia sendiri tak cukup ataupun tak mempunyai penguasaan bahasa. Maksud dia bukan dia tak pandai lah, tapi dia tak tahu nak explain macam mana secara bertulis. So saya minta murid Uh, mai sini tak mai explain tak apa benda yang di tengah-tengah tu -tengah kan Tiba-tiba sama bahagian itu tengah-tengah Okay so apa yang murid ni buat dia ambil gambar rajah ni okey uh, dia tunjuk di tengah-tengah tu maksud dia yang ni garisan ni sama sebab pada awal situasi yang saya bagi uh, saya katakan Dera makan 2 per 4 coklat Adam makan 1 per 2 coklat Ryan makan 4 per 8 coklat Ryan makan paling banyak coklat betul ke tidak? Ha, itu saya saya timbulkanlah persoalan itu. Pada awalnya memang dia kata, ya, raya makan paling banyak. Lepas menjalankan aktiviti, lepas dia buktikan benda ni, didapati bahawa sebenarnya ketiga-tiga mereka ni makan sama saja, Okey, sama bahagian. Alamak, bateri nak habis. Okay, mereka ni sebenarnya makan sama bahagian. Itulah yang dibuktikan apa yang dipasukkan di tengah-tengah inilah bila dia letak, didapati, nampak tak? Ada tengah-tengah ni. Maksud dia sama je lah. Okay. So ini video dia. Dan ini gambar. Oh, okay. Baik. So kemudian uh, saya sempat berkongsi berkongsi lembaran ini dengan rakan saya cikgu Balan di SK Lukut Pendidikan Negeri 9 dan alhamdulillah saya dapat maklum positif maklum balas positif uh, daripada cikgu Balan terima kasih sebab uh, kerana sudi yang kita uh, melaksanakan aktiviti pembelajaran inquiry dengan menggunakan lembaran yang saya hasilkan Uh, begitu juga dengan cikgu-cikgu lain, saya memang harapkanlah kalau cikgu-cikgu ada menggunakan bahan-bahan saya, menggunakan lembaran saya, saya tak ada masalah boleh gunakan dan kalau ada feedback ataupun uh, idea untuk penambahbaikan, saya memang sangat mengalu-alukan sebab faedah ni bukan untuk saya saja, untuk semua cikgu-cikgu supaya kita dapat melaksanakan pembelajaran matematik yang sepatutnya. Okey yang sepatutnya seperti yang diharapkan seperti yang tertulis pada DSKP okey boleh boleh tengoklah apa sebenarnya diharapkan okey ya daripada DSKP ni okey dalam konteks pendidikan matematik ni fikrah ni merujuk kepada kualiti ha <laughs> kualiti murid yang dihasratkan untuk dilahirkan melalui sistem pendidikan matematik kebangsaan so kualiti tu kualiti yang macam mana kita nak hasilkan kalau kita nak hasilkan murid yang berkualiti, jadi kita perlulah jadi cikgu yang berkualiti uh, supaya kita dapat melahirkan murid yang berfikrah matematik, murid yang ada keupayaan untuk melakukan matematik, memahami idea serta mengaplikasikan secara orang kata bertanggungjawab pengetahuan dan kemahiran matematik dalam kehidupan seharian berlandaskan sikap dan nilai. So dalam kehidupan kenapa ditekankan tentang aspek kehidupan seharian sebab kita nak matematik ni lebih bermakna dan dia boleh apply kemahiran yang dia belajar untuk menyelesaikan masalah. Sebab itu salah satu aspek penting uh, dalam uh, dalam inquiry matematik itu sendiri uh, perlu ada orang kata perlu kita kaitkan dengan uh, situasi hari, harian dia lah. Okay kejap saya share dulu. Terima kasih kepada yang masih lagi menonton Okay uh, Nampak tak dekat sini dia ceritakan Five characteristics Of inquiry based Teaching. Okey, saya tak mahu sentuh Dah yang pertama, kedua, ketiga, keempat Sebab saya dah cerita dah tadi uh, Dekat sini Dia ceritakan tentang real life application Students solve mathematical problems That have a meaningful Life application For example, a teacher may present the multiplication problem as an interesting story. Okay, tak perlu interesting story tetapi engkau uh, kata prom yang menarik. Okay, so uh, sebenarnya matematik ni kalau uh, dia boleh yang um, kata berkesan kalau kita ambil benda-benda yang berada hampir dengan murid. Okay, uh, hampir. Benda-benda yang murid boleh tengok hari-hari Benda yang murid-murid alami ataupun lalui setiap hari So terima kasih kepada uh, yang menonton uh, perkongsian saya Saya harap tak membosankan Dan saya harap dapat memberi makna ataupun memberi cetusan idea Kepada cikgu-cikgu supaya cikgu-cikgu uh, berminat untuk melaksanakan pembelajaran matematik secara inquiry uh, secara orang um, kata secara peribadi secara, melalui pengalaman yang saya telah laksanakan di sekolah dulu sekarang ni di sekolah baru saya tak sempat nak laksanakan banyak aktiviti okey secara peribadi dia uh, nak melaksanakan pembelajaran matematik ni memang akan ada halangan dia okey halangan uh, itu pun disebabkan oleh Kekurangan kita, kekurangan saya dan kekurangan ilmu Jadi kita kena cari lagi Dan kita tak perlu tunggu sehingga kita menjadi seorang pakar Untuk melaksanakan aktiviti pembelajaran matematik secara inquiry Tetapi insyaAllah daripada apa yang kita laksanakan Daripada apa yang uh, kita lihat dan kita boleh baiki InsyaAllah lama-kelamaan lama kita tahulah Macam mana kita nak atasi masalah-masalah tersebut dan uh, bagi saya, uh, saya memang mengajaklah cikgu-cikgu yang menonton ini terima kasih banyak-banyak sama-sama -banyak. uh, untuk cuba belajar dan melaksanakan pembelajaran matematik secara inquiry. Tak semua topik boleh tetapi kalau bolehlah kita ambil certain-certain certain topik itu pun dah cukup menarik dan saya memang galakkan kepada cikgu-cikgu untuk berkongsi lembaran ataupun berkongsi aktiviti uh, supaya ramai lagi cikgu-cikgu dapat idea dan dapat implementasi pembelajaran matematik secara inquiry. So sama-samalah kita bergerak ke arah untuk mengubah gaya pengajaran dan pembelajaran. Saya tak kata saya sebagai seorang yang perfect tapi saya seronok uh, ambil peluang kalau ada cikgu-cikgu yang mempunyai pengalaman ataupun cikgu-cikgu yang ada pendapat ataupun idea yang lebih bagus untuk dikongsikan bersama. Uh, selain daripada itu, nah uh, saya nak simpulkan juga uh, perlu juga membaca. Okey. sebagai seorang cikgu kena uh, membaca walaupun matematik orang kata dia bukan subjek membaca tapi saya kata untuk dapatkan idea untuk dapatkan konsep kita perlu juga membaca daripada buku-buku ataupun daripada artikel ataupun daripada perkongsian-perkongsian dalam laman blog sebab dekat dekat Malaysia saya tak jumpa banyak uh, blog matematik yang berkongsi pengalaman mengajar tapi dekat negara luar memang ada banyak bahan-bahan yang dikongsikan lah okay, uh, Akhir kata, terima kasih banyak-banyak kerana sudi menonton live ini selama 45 minit lah. Lebih kurang sampai Berapa tadi saya mula? Sembilan lebih. Terima kasih banyak-banyak dan insyaAllah kalau ada apa-apa pandangan ataupun komen boleh tinggalkan di ruangan komen Facebook ataupun jika anda menonton di YouTube boleh tinggalkan di ruangan YouTube. Okay. Kita jumpa lagi dan jangan lupa inquiry matematik untuk pembelajaran yang lebih bermakna. Bye-bye.